Cabut sayur ni. Boleh? Nak banyak ke ubah? Cukup untuk korang makan dah lah. Kita orang tak makan sayur. Betul-betul-betul tak sedap. Tak baik cakap macam tu. Ini kan makanan rezeki. Sayur ni banyak khasiat. Ha. Kalau makan tumi-tumi, kulit akan jadi licin. Macam kulit akak. Makan tumi itu juga bagus untuk kuruskan badan. Huh? Akak nak kuruskan badan? Huh? Ya, kakak. Lobak ni pula baik untuk mata. Kalau buat jus, campur dengan susu, sedap. Huh? Lobak pun boleh buat jus? Ha, jus lobak susu. Yang tu boleh buat jus. Huh? Itu cili lah. Mana boleh? Huh? Yang ni tak boleh buat jus tak? Huh? Itu pula cendawalia. Tak boleh buat jus dan tak boleh makan. Huh? Baik, yang Mak Ijil buat cendawan goreng tu boleh pula makan. Cendawan ada banyak jenis. Tak semua boleh makan sebab ada yang beracun. Yang Mak yang jual tu cendawan tiram. Sedap makan. Kenapa? Dah cabut. Ini rumput. Okay.